Rakatan Kibar Kabaduli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan Brunei Darussalam disambut oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Sultan Brunei. Paduka Sri Baginda Sultan Brunei Darussalam, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, yang juga memegang kuasa memerintah tertinggi di negara Brunei Darussalam. Mesyuarat mengangkat Raja dan Majlis Agama Islam serta Majlis Mesyuarat Menteri-Menteri Kabinet dan Majlis Mesyuarat Negara. Seterusnya dipersembahkan dengan Hormat Diraja.